KPM. Assalamualaikum. Hai adik-adik, apa khabar? Bertemu kembali dalam Mahir at Didik TV KPM bersama dengan Kak Rina. Dan yang pastinya hari ini, khusus satu jam ini, pembelajaran untuk adik-adik kita yang berada di peringkat sekolah menengah rendah. Hari ini ada subjek yang istimewa kita nak kongsikan bersama dengan guru penyampai kita. Tapi sebelum tu, Kak Rina nak ingatkan kepada adik-adik semua untuk sentiasa mematuhi SOP yang telah pun ditetapkan, termasuk memakai pelitup muka jika nak keluar rumah. Pastikan tangan adik-adik sentiasa disanitasi dengan gel pembasmi kuman. Dan kalau bersama dengan rakan-rakan tu, pastikan adanya penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter. Wah, wah, wah. Cuba tengok dalam studio ni adik-adik. Banyaknya hasil-hasil seni kan? Cuba tengok ni. Ada gambar permainan lah. Ini congkak, dam haji, baling bola dalam cawan. Ni permainan tradisional tau adik-adik. Kalau tengok kat sebelah sini, ada permainan XOXO, ada roller. Ini pula permainan moden. Kalau tengok kan kepada gambar-gambar permainan ni adik-adik dan juga hasil-hasil seni yang ada, dah tentu adik-adik tahu apakah subjek kita untuk hari ini. Jadi sekejap lagi kita akan belajar pendidikan seni visual. Apakah topiknya? Cikgu ataupun guru penyampai akan kongsikan sekejap saja lagi. Apa kata terlebih dahulu kami kongsikan kepada adik-adik siapa sebenarnya guru penyampai kita untuk hari ini. Jom. Okey adik-adik, kita dah pun tengok profil guru yang akan bersama dengan kita hari ini yang ada kat sebelah Kak Rina ni. Ini dia Kak Rina nak alu-alukan kehadiran Cikgu Indah Ehsan Desfazi. Sedapnya nama Cikgu. Merupakan guru pendidikan seni visual dari Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Bunga Raya 1 Selangor. Apa khabar Cikgu? Baik. Cikgu, kalau kita lihat kat depan ni ada banyak sekali seni, barang-barang seni dan juga gambar-gambar ya Cikgu ya. Dan yang pastinya juga kita nak berkongsi dengan adik-adik kita yang berada di rumah tentang subjek hari ini. Tapi sebelum tu, Kak Rina nak jemput Cikgu untuk kita sanitasikan tangan terlebih dahulu. Boleh Cikgu? Boleh. Ini salah satu SOP yang kita masih lagi lakukan walaupun kita berada di studio di mana kita masih lagi menggunakan gel pembasmi kuman untuk kita sanitasikan tangan. Cikgu dan juga Kak Rina pun memakai pelitup muka dan ada penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter. Okeylah Cikgu, tak sabar dah ni. Kita dah tahu hari ini subjeknya pendidikan seni visual. Tapi apa topik yang kita nak belajar ni? Okey, baik. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Assalamualaikum. Baik, hari ini kita akan belajar bahasa seni visual bagi tajuk bentuk bagi pelajar tingkatan 1. Okey. Jadi hari ini patutlah Kak Rina tengok kat depan ni ada pelbagai jenis bentuk ya Cikgu. Apa sebenarnya tujuan kita nak belajar tentang topik ini Cikgu? Tujuan kita belajar topik ini untuk kita kenali sebenarnya bentuk ini ada 2 jenis. Apa dua jenis tu? Baik, boleh Cikgu teruskan dengan definisi? Silakan Cikgu. Baik, okey murid-murid. Dalam tajuk bentuk, definisi bentuk ialah suatu objek yang mempunyai isi padu dan juga jisim. Okey, jadi bentuk ini terbahagi kepada 2, satu bentuk konkrit dan satu lagi bentuk ilusi. Kita ada 2 jenis, bentuk konkrit dan juga bentuk ilusi. Wow. Jadi cikgu, itu adalah
orang kata pengenalan kepada topik kita pada hari ini. Okey, teruskan cikgu. Okey, baik. Dalam bentuk konkrit, macam mana kita nak kenal pasti? Bentuk konkrit ini dia bersifat tiga dimensi. Okey. Ianya kita boleh pegang, kita boleh sentuh. Berbanding dengan bentuk ilusi, ianya berbentuk dua dimensi. Kita hanya boleh lihat sahaja tapi kita tak boleh sentuh dia. Begitu. Okey, baik adik-adik, itu sebagai pengenalan kepada topik kita hari ini, di mana tadi Cikgu Indah dah pun memperkenalkan kepada kita apakah sebenarnya jenis-jenis bentuk dalam pendidikan seni visual ini. Yang pertama cikgu, konkrit. Betul, konkrit. Konkrit dan ciri-cirinya adalah berbentuk tiga dimensi. Dan kemudian dia boleh disentuh. Ya, boleh sentuh. Macam ni Kak Rina boleh sentuh cikgu. Ya, betul. Jadi ini adalah konkrit. Betul, bentuk konkrit. Okey, faham. Dan bentuk konkrit ini dia dia lebih daripada satu permukaan. Kita boleh lihat daripada permukaan yang lain juga. Okey. Bentuk juga kita boleh lihat dia daripada segi ketinggian, isi padu dan juga lebarnya. Baik cikgu. Setiapnya ada yang berbeza-beza bentuk dan juga lebarnya ya cikgu. Ya, betul. Okey cikgu, dalam banyak-banyak seni hiasan yang ada di depan kita ni, sebenarnya kan Kak Rina tertariklah tengok ni. Unik sangat. Bag kan ni cikgu? Ya, betul. Okey, nak tahulah cikgu. Adik-adik di rumah pun mesti nak tahu. Dari segi bahan yang digunakan untuk menghasilkan bag ni. Okey. Baik, bag ni dihasilkan oleh murid, dan bahan yang digunakan ialah straw dan juga kain. Kalau Kak Rina boleh buka permukaan getah di tengah itu. Getah ya cikgu. Macam mana lah Kak Rina cuba dulu ya. Cantiknya, pandainya adik-adik kita hasilkan cikgu. Wow. Ini namanya clutch bag, betul clutch tak cikgu? Wow, ini kalau kita pergi ke majlis formal, kenduri kahwin, memang wanita-wanita ni suka sangat bawa clutch. Cantik. Dan hasilnya pun memang sangat kemas ya cikgu. Ya, betul. Okey, ini kita boleh anggap sebagai bentuk konkrit. Okey, baik. Sekarang dengan adanya contoh-contoh macam ni, baru Kak Rina dan juga murid-murid kat rumah tu faham ya cikgu. Tapi sebenarnya susah ataupun tidak kita nak hasilkan bentuk-bentuk ni cikgu? Sebenarnya tidak susah. Kita kena tahu teknik dia dan bahannya apa. Okey. Baik. Kalau Kak Rina boleh tengok, di sini kita ada patung collage. Betul. Dan di sini ada gambar collage. Cantiknya gambar collage tu. Macam nak bawa baliklah cikgu. Dihasilkan menggunakan kelopak bunga. Okey, hasil pelajar. Jadi Kak Rina, yang mana satu? Ini atau ini bentuk konkrit Kak Rina rasa? Okey, sebab itu pun dia seperti boleh disentuh. Tapi kalau Kak Rina pilih yang ni? Ya, betul. Kenapa ada bezanya cikgu? Ini dalam bentuk tiga dimensi. Yang ini dalam bentuk dua dimensi. Ini kita boleh lihat tinggi dia. Betul. Isi padu dia. Betul. Dan juga lebar lebarnya. Okey, baiklah. Cikgu, boleh tak cikgu kongsikan juga apakah media yang digunakan untuk menghasilkan lukisan? Media. Bila kita sebut lukisan, bermaksud kita akan menggunakan media kering. Okey, media kering contohnya pensel warna, krayon, arang. Kalau magic ink? Magic ink boleh sebab dia tidak terlalu basah macam watercolor. Dia kuantiti airnya tidak terlalu banyak. Jadi ada bezanya terhadap bahan-bahan yang digunakan untuk sesuatu hasil seni ya cikgu. Betul. Okey cikgu, selepas ni kita nak sambung pembelajaran kita berkenaan dengan bentuk. Jadi kita nak berehat seketika boleh ya cikgu? Boleh. Adik-adik di rumah pun kita berehat sekejap sahaja. Kembali nanti kita sambung kelas kita semula dalam Mahir at Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM.
Okey adik-adik, kita dah kembali semula dalam Mahir Didik TV KPM. Jangan terkejut depan Kak Rina, kenapa tiba-tiba ada kotak ni? Adakah ia kotak ajaib atau kotak misteri? Hanya Cikgu Indah saja yang boleh menjawabnya. Cikgu, kenapa pula kita bawa kotak datang studio ni? Hari ini kan kita belajar tajuk bentuk. Okey. Kotak ini kalau kita lihat, ini bentuk konkrit. Okey, jadi daripada permainan yang kita lihat tadi, kita nak main dia. Wow, menarik. Jadi kita hasilkan kotak ini dengan permainan ni. Okey, kita nak buat permainan apa ya, Cikgu? Yang bermula, Cikgu pilih. Kita buat balingan bola dalam cawan. Okey, baik. Menarik tu. Macam mana caranya? Okey, Cikgu terangkan ini dulu ya. Okey. Baik. Kita akan gunakan cawan minuman. Okey. Kemudian gam. Ini gam 2 saat, 3 saat yang cepat kering. Pensel, cutter, gam, gunting dan double sided. Okey. Dan satu lagi ada pada Kak Rina. Cikgu gunakan kain felt kat situ. Okey, kain felt. Khabarnya cikgu, sebenarnya kita ada video yang nak kita tontonkan bersama dengan adik-adik. Ya. Betul? Betul. Okey, apa kata adik-adik? Kita tengok video ni dulu. Kemudian tajuk ini menghasilkan layang-layang dengan menggunakan anyaman. Yang ini dibuat bakul. Cantiknya. Okey, yang ini belajar ini diletakkan bekas-bekas apa? Patung-patung mainan dia. Okey, belajar ini hasilkan kotak daripada anyaman dan boleh isi bahan dalam tu. Ini belajar yang buat beg tadi. Pandainya adik ni. Okey. Baik, ini pada straw ya. Okey, pelajar ni saya tertarik sebab dia hasilkan bekas yang selalunya kita letak gudis untuk kenduri. Dia bila dia letakkan hari tu dia letak keropok, ditunjuk kat saya, sangat cantik hasilnya. Okey, pelajar ni rajin sangat. Cikgu bagi satu kerja, dia siapkan 3 kerja. Hebatnya adik ni. Tengok, bukan sahaja 3 kerja, dia masukkan kelarai-kelarai anyaman dalam tu. Pada pasu bunga, pada raga dan pada bekasnya. Baik, kita tengok pada potongan dan cantuman. Ini teknik dia ya. Okey. Pelajar ini menghasilkan potong dan cantuman untuk unta dan gajah. Okey, lihat. Digunakan bahan kaki, bahagian badan, bahagian telinganya. Kaki unta, badan dan digabungkan. Dia potong buat kemudian dia gabungkan. Tajuk lipatan. Okey. Mari kita tengok video yang pelajar ini hasilkan. Okey. Okay, bahannya tadi gunting, kertas, pembaris dan pensel. Okey, dilipat dua, samakan dulu empat seginya. Lipat dua, lipat di bahagian hujung. Okey, ni kita nak hasilkan kucing ya. Kucing. Okay. Wow. Okey, disenterkan. Okey, baik itu bahagian telinganya. Masukkan mata kucing. Lukis mata ya. Ya, mata kucing. Okey, kemudian hidungnya. Dan juga misai kucing. Tada, dah siap. Comelnya kucing dia. Lipatan dia. Inilah pelajarnya, Alia. Dia hasilkan lipatan untuk rama-rama, bintang, cawan, burung dan kucing. Wow, banyak sebenarnya hasil seni yang boleh dihasilkan. Kalau kita tengok adik-adik kita tu sangat kreatif ya, Cikgu. Dan sangat kreatif. Sekarang ni, Cikgu, tadi kita dah bagi sedikit orang kata pengenalan untuk kita lakukan aktiviti hari ini. Cikgu kata nak buat permainan baling bola dalam cawan. Betul. Okey, menggunakan kotak konkrit ini ya. Okey, teruskan cikgu. Okey, baik. Yang pertama, dekat rumah kita selalunya ada kotak. Okey. Lihat pada kotak awak saiznya. Okey. Kalau saiznya kecil, jadi permainan itu kita kecilkan skop dia tu. Kecilkan lagi saiz dia. Okey, kita nak balingan bola dalam cawan ya. Pertama, kita kena ada cawan. Cawannya itu saiz apa? Yang kedua, kotak ini
Kita akan, kalau perasan, dia ada bahagian dalam dan juga luar. Betul. Okey, jangan potong bahagian dalam ni. Oh, tak perlu. Tak perlu sebab dia ni akan jadi bagi base yang lagi bagi kukuh lagi. Nampak tak adik-adik? Cikgu Indah tak potong langsung bahagian di dalamnya. Ya, betul. Okey, seterusnya cikgu. Baik, sekarang kita nak buat 3 cawan. Macam mana kedudukannya nanti? Okay. Nanti ibaratkan dulu 2 cawan di sini dan 1 cawan di sini. Okey. Jadi bila ada ni takkan kita nak bagi dia tegak macam ni. Betul. Kita nak tenggelamkan sedikit bahagian permukaan dia. Okey, jadi kita akan tebuk. Okey. Cawan ini, okey, murid, awak ambil kalau awak nak bagi dia tenggelam lebih sikit. Ini bahagian dia lebih kecil, besarkan sikit bulatan dia. Okey, contohnya kalau cikgu ambil bahagian mulut ni, okey, cikgu lukis bahagian mulut, kita tekapkan saja ya cikgu. Betul, kita tekapkan sahaja. Senang sangat adik-adik. Tekapkan sahaja, kita buat 3. Kita anggarkan. Kat mana kedudukan dia? Maksudnya cikgu, apa sahaja bahan-bahan yang ada di rumah, kita boleh hasilkan permainan dalam bentuk konkrit ya. Adik-adik kat rumah tu kena kreatif tau, kena bijak. Tengok apa ada kat keliling bilik ataupun di rumah adik-adik dan cuba cari idea untuk buat permainan. Betul. Okey. Baik, seterusnya bila kita dah lukis, okey, dan kita akan tebuk dia. Perasan tak tadi, sebenarnya cikgu ambil permukaan mulut yang atas ni. Betul. Mulut dia ni lebih besar. Betul. Betul? Belakangnya lebih kecil. Kalau kata cikgu potong ikut mulut dia ni, agak-agak tenggelam dia tu dalam tak? Dalam sangat. Dalam sangat kan? Okey. Mari cikgu tunjukkan satu kesalahan kalau kita tebuk bahagian itu yang menggunakan mulut yang besar. Nampak yang ni? Nampak cikgu. Jadi kalau kita guna yang ni nanti dia tenggelam habis. Terus jatuh ke dalam cikgu. Betul. Jadi kita kena kecilkan sedikit. Jadi cikgu potong besar ini lebih kecil daripada yang tadi. Okey. Faham. Kita dah dapat 3. 1, 2, 3 nanti. Okey, bila dah siap, di rumah murid-murid gunakan gam dan gam di bahagian tepi. Oh, sebelum cikgu lupa, tebuk juga lubangkan bahagian dalam ni. Macam mana cara dia? Awak tekap sahaja. Ini awak tekap sahaja dan kita akan potong dia. Kita potong menggunakan pisau ya cikgu. Betul. Jadi adik-adik kena berhati-hati ya apabila menggunakan benda yang tajam. Kalau boleh dapatkan bantuan daripada orang yang lebih dewasa. Kalau adik-adik rasa tak yakin nak potong sebab dia memerlukan juga dari segi kita ketelitian kita untuk memotong ya cikgu. Ya, nak dapatkan sharp ataupun tidak ya. Okey, betul. Pisau ni tajam ya. Yang ini jadi memang kena hati-hati. Kalau tak boleh, boleh minta tolong dengan ibu ya. Ya, betul. Okey. Baik, bila dah selesai, kita akan gunakan kain felt ni tadi. Okey, ada 2 warna ni adik-adik. Kain felt namanya ya cikgu. Kain felt nama dia. Okey, kalau cakap cikgu mana ada, saya tak ada lah kain felt ni, tak apa. Awak boleh gunakan kertas pembalut hadiah. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Ikut kesesuaian awak. Jangan awak main dalam hujan. Ikut kreativiti masing-masing. Ya, betul. Okey. Okey. Baik, cikgu gunakan kain ini. Kemudian nanti bila awak dah gam dia, awak tampal dia, nanti kita nak tebuk lubang ni semula. Sebab kita dah buat lubang di dalam betul. Tadi kan. Contohnya di sini, katakan cikgu dah gam dia. Jadi kalau dekat rumah, cikgu akan letak satu cahaya dekat bawah ni. Cikgu ambil lampu kecil ataupun lampu suluh, cikgu letak dekat bawah. Jadi nampaklah bahagian lubang dia. Jadi cikgu akan potong mengikut cahaya tersebut. Baik. Cikgu tunjukkan kotak yang cikgu dah siap potong. Cikgu Indah buat magic hari ini. Tiba-tiba dah siap dah kotak-kotak yang nak ditunjukkan kepada adik-adik. Wah, cantiknya cikgu. Di mana tengok ni? Dalam ni lah cikgu potong dia. Kak Lina perasan tak dekat sini ada 10? Ada nombor. Nombor 5. Agak-agak untuk apa? Mungkin dari segi pemarkahan. Ya, pandai. Untuk jadikan lebih menarik, kita letakkan
nombor. Hmm. Jadi, bila dah siap. Okey. Betul-betul dia terletak ya, Cikgu. Ya, dia terletak. Tidak terlalu dalam dan tidak terlalu tinggi. Okey. Baik. Ha, ini satu contoh kotak yang telah siap. Okey. Okey, Cikgu nak tahu juga selain daripada cawan plastik yang digunakan, apa lagi bahan yang sesuai untuk kita cipta permainan ni, Cikgu? Okey, selain pada cawan plastik, sebenarnya murid-murid boleh tengok di sekeliling awak ataupun rumah awak apa bahan yang sesuai. Cikgu bagi contoh satunya. Katakanlah box board. Okey, ataupun awak ada kotak ni sendiri. Permukaan dia tu awak ambil bahagian yang nipis tu, awak potong, jadikan dia melengkung. Buat tapak dia. Jadi dia akan gamkan daripada bawah. Dia bila kita baling bola, dia boleh masuk. Ataupun awak gunakan yang box-box cikgu cakap tadi tu, lengkungkan dia, manilakat. Manilakat boleh pun juga, boleh. Ya, kita layer, double-double layer dia. Kan? Cikgu, kalau kita tengok, kotak ni memang menarik untuk kita jadikan permainan baling bola dalam cawan. Tapi kalau kita guna kotak yang sama, ada tak lagi permainan-permainan yang kita boleh ciptakan? Boleh. Banyak sangat. Okey. Baik. Jadi kita kena tengok apa permainan yang sesuai. Jadi sebentar lagi, sekejap lagi kita akan belajar permainan yang lain yang kita akan hasilkan di sini. Okey, cikgu bagi clue dulu. Tengok ni, cikgu ada buat. Ada 9 kotak petak dekat situ. Agak-agak apa cikgu nak buat dia? Menarik ni sebab daripada satu kotak boleh hasilkan pelbagai permainan rupanya. Ya, betul. Daripada satu kotak ni awak boleh gunakan dan mainkan bersama ahli keluarga awak. Okey. Cikgu, bagaimana pula kalau adik-adik kita kadang-kadang mungkin nak dapatkan kotak yang besar tu tak ada kat rumah. Maklumlah sekarang ni nak keluar pun susah dan tak boleh. Bolehkah kita cipta permainan tu hanya menggunakan kotak yang kecil saja, cikgu? Boleh. Boleh sangat. Okey. Kalau kotak itu kecil, awak kena ibarat zoom, kan? Awak ada kamera, kan? Kalau dia kecil, awak zoomkan skala, kecilkan skala dia. Contohnya, permainan baling cawan ni, kalau kita tengok dalam gambar, ada banyak cawan dia. Betul. Jadi kotaknya ini saja besar ini. Jadi cikgu letak 3 cawan. Kita ikut kesesuaian. Terpulang kepada kreativiti adik-adik supaya dapat mencipta satu permainan yang sebenarnya boleh kita jadikan melalui bahan-bahan yang ada di rumah saja, ya, cikgu. Okey, seronok tak adik-adik sebenarnya dalam segmen ini adik-adik mungkin dapat idea bagaimana sebenarnya nak menghasilkan permainan hanya menggunakan sebuah kotak setelah dibalut dengan kain felt dan kemudian kita dah isi cawan-cawan plastik ini. Dah jadi satu permainan yang boleh kita main seisi keluarga. Cikgu, cikgu. Ya, saya. Lepas ni ada lagi permainan kita nak belajar? Ada. Wow, tak sabar pula Kak Rina. Tapi cikgu, kita berehatlah sekejap. Boleh. Boleh ya? Jadi, adik-adik, jangan ke mana-mana. Selepas ini ada banyak lagi yang Cikgu Indah nak kongsikan untuk adik-adik dalam pendidikan seni visual dengan topiknya bentuk. Jumpa sekejap saja lagi. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Okey adik-adik, terima kasihlah kerana masih lagi setia bersama dengan Kak Rina dan juga Cikgu Indah. Cikgu, seronoknya tadi dapat kita hasilkan satu permainan hanya menggunakan sebuah kotak yang mempunyai ciri-ciri konkrit. Tapi kan cikgu, katanya kita ada satu bingkisan video yang kita nak kongsikan bersama dengan adik-adik kita. Betul ke cikgu? Betul. Jadi boleh kita tengok sekarang? Boleh. Jom. Jom.
hasilnya kita pergi pada lukisan dan ton warna. Okey, baik, lukisan yang pertama ini dari lukisan cili menggunakan teknik titik-titik gambar yang pertama tu. Oh. Yang kedua dia mewarna tapi masih meletakkan ton. Apa itu ton? Ton yang mempunyai cerah ke gelap. Gelap. Bahagian yang kena cahaya dia cerah, yang bahagian terselindung berwarna gelap. Okey. Baik. Kedua gambar limau. Ha, dia lukis limau nipis. Okey. Kemudian bunga ros, dia masukkan sedikit ton di situ. Okey, bunga teratai. Okey, guna pensel. Yang ini apple, menggunakan pensel. Dia lihat tonnya di situ. Cantik ya, cikgu? Ha, ya. Okey, ini membukis jambu. Dia ambil ranting, daun dan jambu situ. Wow. Okey, dia lukis kotak. Ha, ini kotak ilusi. Hanya ini kita boleh lihat. Kotak yang cikgu buat tadi ni. Okey, ini pelajar ni hasilkan catan. Okey. Kemudian teknik collage. Okey. Baik, kita tengok teknik collage. Okey, ada video bahan-bahan dia, tengok pensel warna. Okey, yang ini yang kita lihat tadi. Ha, cara menghasilkan model. Oh, gambar yang awal-awal tadi tu ya, cikgu. Wah, cantiknya. Ha, dia gunakan kelopak bunga, bunga plastik itu ya. Okey. Ha, dia masukkan ton juga di situ. Cantik ya, cikgu. Okey, okey, ini aktiviti yang kedua. Dia nak lukis gambar pemandangan, ada bahan-bahannya di situ. Okey, kita tengok. Ha, dia buat pemandangan landscape kat sini. Okey, bahagian jalan tu gunakan A4 hitam. Makin hujung jalan tu makin kecil, ada perspektif di situ. Okey. Ha. Pokoknya. Okey, ini pelajar yang menghasilkan. Ha. Memang kreatif adik-adik kita ni, cikgu. Ha, okey, ini penerangan daripada ni dalam menghasilkan karya ini. Menariknya, Kak Rina nak ucapkan tahniahlah kepada adik-adik kita, cikgu. Ya, tak sangka adik-adik kita ni kreatif dan menghasilkan pelbagai hasil seni visual. Okey, cikgu. Di segmen yang berikutnya ni, apa pula yang kita nak lakukan? Tiba-tiba kotak ajaib itu dah hilang. Ya, ke mana dia? Sekarang ni kita nak lakukan apa ya, cikgu? Baik, di depan Kak Rina ada warna merah, warna kuning. Ya. Ha, pernah buat tak Kak Rina ini? Kak Rina pernah buat tapi dah lamalah cikgu. Apa kita panggil ni Kak Rina? Teknik teknik anyaman. Ya, betul. Ha. Baik, Kak Rina akan hasilkan teknik anyaman. Okey, Kak Rina untuk apa? Agak-agak permainan apa yang sesuai dengan teknik anyaman ini? Okey, kalau kita tengok dari segi bentuk dia, kita rasa boleh main dam haji. Betul, tepat. Ha, bagus Kak Rina. Okey. Okay. Baik. Pada saya, okey, perasan tak tadi sebelum kita commercial break, cikgu tunjukkan ada garisan. Betul. Ada 9 petak tadi. Sebenarnya kita nak main XO. Okey, patutlah ada 9 kotak. Ya, betul. Tapi kalau tadi kita perasan XO tu digunakan huruf. Tapi hari ini cikgu nak masukkan di sini. Cikgu nak masukkan kita lukis sedikit. Kampung Kak Rina panggil Ladybird. Oh ya. Yeah. Hebat kampung Kak Rina Ladybird eh. Okey, baik. Kita akan hasilkan dua, satu Ladybird kampung Kak Rina punya. Dan juga lukisan untuk daun. Daun kampung cikgu. Kampung cikgu. Baik, Kak Rina, bila kita lukiskan di sini, lukisan ini, lukisan, lukisan. Ini ialah bentuk ilusi. Bagus. Okay. Ha, bentuk ilusi dilukis pada permukaan ini. Dia bentuk, tapi kita gunakan teknik lukisan untuk hasilkan dia. Baik. Okey, mari kita mula buat. Boleh, cikgu. Cikgu akan hasilkan lukisan yang berbentuk ilusi. Ya. Manakala Kak Rina pula akan hasilkan anyaman yang berbentuk konkrit. Okey, betul. Seronok pula kita menganyam ni. Cikgu, bahan-bahan yang cikgu perlukan untuk mewarnakan lukisan ilusi tu? Baik, bahan-bahannya ialah seperti biasa, berus kenada sebab kita nak gunakan warna air. Kemudian warna. Cikgu gunakan 3 warna di sini, putih, hitam dan merah. Okey. Baik, kita main, kita mulakan. Tapi dekat rumah tu adik-adik memang dia boleh ikut kreativiti masing-masing kan cikgu? Betul, betul. Yang ini cikgu ambil permainan anak cikgu.
Okey. Jadi awak tengok sekeliling awak. Kita nak gantikan permainan huruf XO itu kepada apa? Okey. Okey. Teruskan. Okey. Bekas ni tadi cikgu dah warnakan dengan warna merah sebagai latar belakang dia. Mari kita masukkan bahagian kepala dia. Okey. Sebenarnya kita boleh hasilkan pelbagai bentuk lukisan kan cikgu? Betul. Ikut kreativiti adik-adik ya. Macam hari ini cikgu gunakan ladybird ni dengan daun. Mungkin awak nak ubah kepada lain contoh. Contoh. Donat, okey. Contoh donat ataupun kuih. Awak nak kenapalah cikgu sebut donat? Tiba-tiba rasa lapar pula cikgu. Sedapnya donat coklat, ada kacang. Cikgu saja je ya. Okey. Okey. Ya, ini kita warnakan bahagian badannya. Seronok juga kalau waktu-waktu macam ni kan cikgu. Adik-adik kat rumah tu boleh hasilkan pelbagai aktiviti permainan yang mereka buat sendiri kan cikgu kan? Betul. Tak perlu nak beli, adik-adik tengok apa sahaja barang yang boleh digunakan cikgu. Betul. Kak Rina, Kak Rina perasan tak sebenarnya cikgu ni sembang punya sembang. Badan ladybird cikgu warna hitam. Patutnya kepalanya yang warna hitam. Tapi tak apa. Seni kan? Seni terpulang jadi, kepada kita bagaimana nak hasilkannya, cikgu. Betul. Ikut kreativiti kita, janji. Ladybird alaf baru ni, cikgu. Ya, ini kampung saya punya. Okeylah, bolehlah, cikgu. Bolehlah. Okey. Okay. Cikgu, sambil-sambil buat tu kan, saya nak tanya juga. Selalulah, saya selalu dengar tau. Orang sebut tentang perkataan bahan maujud, bahan maujud. Tapi kan, saya kurang nak faham apa sebenarnya maksud perkataan bahan maujud tu cikgu. Bahan maujud ni sebenarnya objek yang kita boleh pegang dan sentuh. Bermaksud objek tu dia nyata ada kat depan kita. Itu bahan maujud. Faham? Okey. Apa lagi contoh-contoh karya yang berbentuk ilusi cikgu? Contohnya kita selalu tengok mural. Mural kat dinding kan? Betul. Okey, kemudian poster. Okey. Poster. Itulah contoh-contoh bentuk ilusi. Kita hanya boleh nampak dia tapi kita tak boleh sentuh atau pegang dia. Betul. Okay. Cikgu dah siap ke tu? Sikit lagi. Sebab Kak Rina dah nak siap ke? Dah siap. Tak sabarlah nak minda maji lepas ni. Okey adik-adik. Tadi kan Cikgu Indah dah bagi Kak Rina satu tugasan untuk siapkan anyaman untuk kita hasilkan satu lagi permainan. Kalau tadi di awalnya kita buat baling bola dalam cawan. Ini dia papan dam aji Kak Rina dah pun siap. Warna merah kuning cantik tak? Cikgu. Ya, cantik. Pandai kemas. Kalau macam ni cikgu, rasa bersemangat sangat kita nak main permainan tradisi kan? Sebab apa? Kepuasan untuk kita adik-adik. Ya, sebab kita buat sendiri, kemudian kita dapat main hasil daripada kreativiti kita kan cikgu? Betul. Kalau kita rasa kecillah dah haji yang kita beli ni, kita boleh besarkan lagi. Betul. Okey, cikgu tunjukkan hasil-hasil yang dah siap. Okey, kalau SOXO tu ada 9 kan? Dia kalau pemenang tu ada 5 nanti. Dia punya dia punya apa kita nak panggil ni buah. Buah dia lah. Okey. Dia ada 5 kan? Okey. Ni. Kemudian lawan dia. Pihak lawan dia mestilah berlawanan, takkan sama kan? Betul. Ni daun dia. Okey. Sekejap lagi ni kita boleh lawan. Boleh cikgu. Boleh. Kak Rina pun tak sabar nak main sebab tengok cantik sangat hasil kreativiti cikgu buat ladybird kampung Kak Rina dengan daun-daun kampung cikgu. Yang ini ketua dia. Sebab badan dia hitam. Kampung cikgu.
Okey, cikgu, sebenarnya daripada apa yang kita belajar ni, Kak Rina pun tertanya juga tau cikgu. Yeah. Bila kita sebut tentang lukisan ataupun hasil seni collage ini, Kak Rina nak tahu juga apa sebenarnya bahan yang digunakan untuk menghasilkan collage. Bahan untuk hasilkan collage ni sebenarnya pelbagai. Kak Rina, selalunya kita tengok ada murid pakai kertas, kertas warna, majalah dipotong-potong kan? Yeah. Tapi sebenarnya kalau nak tahu kulit bawang. Hari tu cikgu tengok, boleh cantik sangat. Anak kawan saya dihasilkan kulit bawang untuk pakaian. Pada lukisan. Dia lukis kemudian macam yang tadi cikgu tunjuk tadi tu kan? Okay. Tapi dia guna kulit bawang. Kulit bawang warna merah. Bila dia ambil gambar tu nampak sangat cantik, warna merun semua. Kulit bawang kan ada pelbagai warna juga. Betul. Warna kuning, warna ungu kan? Okey, cikgu, ini kita nak susun dekat mana? XOXO ke? Yes, betul. Okey, boleh tak kalau kita tunjukkan sekejap? Sebab ini hasil dia ni agar adik-adik kita nampak dan mereka pun rasa teruja sangat nak hasilkan permainan. Okey, macam cikgu cakap tadi, awak boleh gunakan apa sahaja yang ada di rumah. Ini permainan anak cikgu. Bila cikgu ambil ni tak bagi tahu dia lah. Minta maaf lah ya. Nanti Umi bagi tahu. Nanti Umi hadiahkan. Okey, baik, ini contoh permainan anak cikgu. Cikgu cat. Okey, ingat ya, kita kena warnakan dulu base dia, latar belakang dia supaya warna tu dia lebih elok. Tak, kalau tidak nanti dia jadi macam cair, macam tak masuk sangat. Okey. Okey. Baik, daddy bird dan bunga. Cikgu, kalau kita tak gunakan poster color ataupun color warna air, adakah kita boleh gunakan seperti crayon, kita boleh gunakan magic pen, macam mana? Sangat boleh sebenarnya. Sebenarnya asalnya yang ini cikgu nak guna marker pen je. Boleh kan? Boleh. Dah halang-halang hitam si Lady Bird, masuklah hitam di sini kan? Okey. Boleh pakai. Baik, adik-adik semua, kalau lihat daripada apa yang Cikgu Indah ajarkan hari ini, rupa-rupanya hasil seni visual ini boleh kita hasilkan sendiri dengan keperluan barang-barang yang sememangnya ada di rumah. Kadang-kadang kalau kita lihat ada saki-baki kain felt tu, kita boleh hasilkan papan dam aji ini. Dan apa saja permukaan yang rata, kita boleh jadikan dia buah untuk main damaji pun boleh, main XOXO pun boleh, cikgu. Baik, cikgu. Sekarang ni kita nak berehat sekali lagi sebab selepas ni kita nak buat apa ya? Selepas ini kita nak cuba main permainan yang kita dah hasilkan. Wow, seronoknya. Okey adik-adik, jangan ke mana-mana. Sekejap lagi kita nak kembali semula di Mahir at Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Wah, seronok. Cikgu tak sangka permainan congkak ni kita boleh buat sendiri ya. Ya. Menarik ni cikgu. Okey, cikgu. Sebenarnya tak susahlah kalau kita nak hasilkan permainan congkak ni sendiri sebab selalu kalau nak beli pun kadang-kadang mahal kan cikgu? Ya, betul. Yang plastik tu saja dah 20 lebih. Okey, baik. Congkak ni kalau murid-murid perasan, yang ni cikgu gunakan kotak yang lebih besar. Betul. Okay. Jadi congkak ni masih ada 7 bahagian. Okey, cumanya ibunya cikgu letakkan di tengah. Ibunya di tengah. Jadi pembahaginya di bahagian sini. Okey, ni di tengah-tengah ini adalah pembahagi dia. Ini rumah cikgu.
Itu rumah Kak Rina. Okay. Tapi yang menarik perhatian tu, kenapa tahu cikgu? Mm-hmm. Sebab warna congkak ni memang sangat menarik. Mm-hmm. Sampai rasa nak main tak nak berhenti. Oh. Sebab kita kalau tengokkan kreativiti yang cikgu lakukan ni, boleh bagi idea kepada adik-adik kita. Menggunakan kait felt yang mempunyai gold dust. Dan kemudian boleh dilekatkan menjadikan papan ni lebih menarik. Ya, betul. Sebab tu cikgu masukkan kilat-kilat ni sikit. Sesuai sangat cikgu. Okey. Cikgu, ada lagi kan permainan yang cikgu nak tunjukkan ni? Ya, ada. Okey. Okey, jom cikgu kita tengok lagi permainan yang cikgu akan kongsikan dengan adik-adik di rumah supaya ada lagi aktiviti-aktiviti menarik bersama dengan keluarga. Ini hasilnya tadi, cikgu? Ya, betul. Ini tadi yang kita hasilkan. Yang pertama, aktiviti yang pertama, baling bola dalam cawan. Cawannya di sini. Okey, cawan, ada cawan yang lembek. Pun lembut dia punya permukaan dia. Betul. Kalau nak keraskan dia, awak boleh doublekan. Okey. Untuk dia lebih kukuhlah. Okey, mari kita cuba. Wah, seronoknya. Tak apa kalau tiba-tiba bolanya terpelanting ke sana. Tak apalah, kita pun nama pun bermain kan cikgu. Dah kebiasaannya bukanlah mudah pun nak balik ni. Okey, ada tiga bola. Tiga bola ini saja boleh digunakan. Ada 5 markah, 10 markah, 10 markah. Mestilah yang 10 markah. Yakinnya kamu. Okey, baik. Saya seorang saja ke bermain? Tak apa, Kak Rina cuba dulu. Okey, pasti kita tengok permainan lain. Ketuk-ketuk dulu ambil semangat. Biasa main guli je. Okey, Kak Rina cuba ya. Satu. Sebelum tu. Satu meter. Jarak dia. Dia pun ada SOP juga. Dia ada SOP. Baiklah cikgu. Kalau macam tu 5 je lah, cuba. Alamak, tak dapat. Sekali lagi Kak Rina cuba ya cikgu. Allahu Akbar, jauhnya. Boleh lagi cikgu? Boleh, ada 3 sahaja kan? Setengah meter lah cikgu. Okey, ada 1, 2, 3. Alamak. Setengah meter tak lepas. Sekali lagi, sekali lagi. 1, 2, 3. Saya tak puas hati. Cikgu kena cuba sekali. Okey. 10. 10 tak dapat. 10 tak dapat. Okey. Adik Rina macam ni, saya macam ni lah. Ke mana? Satu percubaan. Kak Rina tadi yang ke? Ketiga. Okay. Tak apalah cikgu. Nama pun suka-suka saja. Kita just nak tunjukkan contoh kepada adik-adik kita. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya. Jom kita tengok game yang kedua. Okey, bila dah siap yang ni, okey, awak bolehlah simpan. Simpan dekat mana? Awak ada kotak anyaman kan? Kita boleh simpan dalam ni. Okey. Baik, game yang kedua. Kita tengok XO. Ini yang cikgu hasilkan tadi tu. Okey. Yang ini cikgu gunakan riband untuk garisan dia. Mudah kan? Mudah sangat cikgu. Kak Rina boleh ambil kampung Kak Rina. Ladybird. Ada ketua sekali kat situ. Okey, jom. Kita cuba. Okey, Ojus. Siapa? Ojus. Okey. Cikgu dulu. Silakan cikgu. Cikgu mulakan di sini. Kalau cikgu di situ, saya di sini. Okey. Cikgu di sini. Saya sekat cikgu. Pandainya. Saya di sinilah. Cikgu di situ, saya sekat lagi cikgu. Okey, tada. Nampaknya cikgu menang permainan. Kita seri tau. Sebab tadi saya dah menang. Okey, satu-satu. Kalau ikutkan, cikgu menang sebab cikgu dapat satu garis lurus. Walaupun garis ni garis condong, dia dikira juga kan cikgu? Ya, betul. Tahniah cikgu, tahniah. Hebatnya cikgu. Okey, dah selesai permainan. Seronok tak adik-adik? Daripada satu kotak ni, boleh main baling bola dalam cawan. Main XOXO. Ada lagi ke? Ada. Wow, seronoknya. Yang ini kalau dekat kotak besar tu, cikgu tambah lagi satu. Yang ini permainannya ialah cikgu buat rolet daripada rolet tu. Okey. Tapi cikgu gabungkan dengan spinner. Wow, kreatifnya cikgu. Untuk dia berpusing. Okey. Ada macam-macam spinner sebenarnya. Ada yang spinner macam ni. Ada spinner yang macam ni. Yang boleh. Mana adik-adik ada kat rumah lah kan? Boleh guna mana-mana. Okey, mari kita. Apa yang ada dekat sini? Dekat sini kita buat ini sebagai exercise.
Okey, senaman. Nak bersenam ni. Ya, yang mana kita putar, okay, dia berhenti di mana, orang tu kena buat aktiviti tu. Aktiviti apa yang ada? Lompat tinggi. Okay. Lompat tinggi. Lompat katak. Kita ada squat. Kita ada naik turun bangku. Kita ada lompat bintang. Kita berlari ada tempat. Bangkit tubi. Tekan tubi. Kalau perasan, antara ada di antara permainan ini yang dinilai dalam segak. PJPK di sekolah. Okey, faham. Okey, jom Kak Lina kita try. Dengan secepat mungkin, Cikgu. Ya. Baik. Okey, okay. Caranya kita letak. Mm-hmm. Okey, Kak Lina tekan dan boleh pusing. Okey, saya tekan. Pusing. Kita tengok di mana dia singgah. Ya. Yeah. Okey, saya kena tekan tubi. Ya, tekan tubi. Balik rumah nanti Kak Rina buat. Okay. Hantar video kat saya. Boleh, Cikgu. Ya, okay. Wow, Cikgu, seronok ya hari ini. Macam-macam yang kita belajar berkenaan dengan bentuk yang dapat kita hasilkan permainan daripada bentuk ini. Jadi, sebelum kita nak undurkan diri, Cikgu, mungkin sedikit rumusan daripada Cikgu hasil daripada perkongsian pembelajaran yang Cikgu berikan kepada adik-adik di rumah. Baik. Murid-murid, tajuk bentuk ini sangatlah menarik sebenarnya. Di dalam satu bentuk, masih juga awak boleh masukkan kedua-dua jenis bentuk. Contoh, okey? Ya, contoh tadi SOSO. Yang ini bentuknya adalah konkrit. Betul. Okey, tetapi kita masukkan lukisan di dalamnya bentuk ilusi. Okey. Jadi tajuk bentuk ini kita boleh luaskan lagi. Contoh permainan, awak boleh cari lagi mainan cepe contohnya. Cepe kan? Cari permukaan kotak yang lebih besar. Baiklah, Cikgu. Seronok sangat pembelajaran hari ini, Cikgu. Ya. Bukan saja kita dapat ilmu, tapi kita dapat belajar untuk hasilkan permainan-permainan yang menggunakan bahan-bahan asas yang boleh kita dapat di rumah saja. Apapun, Cikgu, terima kasih pihak kami di Mahir Didik TV KPM ucapkan kepada Cikgu, iaitu Cikgu Indah Ihsan Disfazi, Guru Pendidikan Seni Visual Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Bunga Raya 1, Selangor. Macam mana adik-adik? Seronok tak dengan hasil pembelajaran hari ini? Kak Lina pun harapkan agar pembelajaran hari ini dapat memberi idea yang kreatif kepada adik-adik untuk mencuba sesuatu yang baru dalam permainan adik-adik menggunakan pendidikan seni visual sebagai salah satu elemen untuk anda mencuba kreativiti di rumah. Jadi, terima kasih sekali lagi, Cikgu. Ya, terima kasih adik-adik semua. Jumpa lagi di Didik TV KPM. Bye. Bye.